Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil azim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Yang saya hormati Tuan Imam, Tuan Bilal, pengurusi jamaah Alitan Kuasa Masjid Kampung Parit Kasih, dan ahli jamaah yang saya hormati sekalian. Sebelum saya meneruskan bicara saya pada malam ini, marilah kita sama-sama membaca Ummul Kitab. Mudah-mudahan majlis ilmu pada malam ini dapat keberkatan dan redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sidang jemaah yang saya hormati sekalian, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah sekian lama kita tidak bersua, pada malam ini kita dapat keizinan daripada Allah taala diketemukan dalam majlis ilmu, kesinambungan daripada majlis ilmu yang sebelum ini kita telah laksanakan setiap bulan, namun ada satu kekangan daripada perkara yang menghalang kita untuk tidak boleh bertemu dan dilarang, iaitu dengan tersebarnya wabak. Maka setelah nampak dalam keadaan yang reda, kita telah dapat diberi keizinannya lagi untuk kita mengadakan tazkirah secara bersemuka. Alhamdulillah. Walau bagaimanapun, untuk pengetahuan tuan-tuan, kita ada juga melaksanakan secara online dengan beberapa ahli jamaah lah, secara online, iaitu melalui Google Meet. Alhamdulillah, perkara tersebut kita dapat laksanakan. Dan pada malam ini kita diketemukan. Jadi apa khabar semua? Alhamdulillah. Jadi muka saya pun tetap sama. Tuan-tuan saya tengok pun sama. Alhamdulillah, segar-segar dan bugar sebagaimana sebelum-sebelum ini. Mudah-mudahan seterusnya lah Allah Ta'ala akan mengangkat wabak yang sedang berlaku, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nak bacakan satu ayat Al-Quran dalam surah Al-Hasr. Kalau tuan-tuan dapat menyemak balik nanti, homework lah, kerja rumah katakanlah ada masa lapang, semak dan baca surah Al-Hasr ayat yang ke-18. Ini yang saya nak bawakan cerita pada malam ni. Jadi kita sama-sama lah dapat mengingatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, yakni dengan mengerjakan suruhan dan meninggalkan larangan. Dan hendaklah
tiap-tiap diri melihat dan memerhatikan apa yang ia telah sediakan, yakni untuk dari segala amalan untuk hari esok, yakni hari akhirat, dan sekali lagi diingatkan, bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah amat meliputi pengetahuannya akan segala yang dikerjakan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, ayat tersebut Allah Ta'ala menyeru kepada kita, wahai orang-orang yang beriman. Kitalah orang-orang yang beriman. Selalu diterangkan siapa dia orang yang beriman. Orang beriman itu ialah sebagaimana dalam surah Al-Baqarah ayat yang ketiga, yaitu alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Orang-orang yang beriman itu ialah orang-orang yang percaya kepada perkara-perkara yang ghaib. Makna perkara yang ghaib itu ialah perkara yang tak nampak. Jadi kita kena wajib percaya kepada perkara yang tak nampak. Apa dia yang tak nampak? Yang tak nampak tu seperti Allah. Tak nampak malaikat, tak nampak surga, neraka, aras, kursi. Itu semua adalah perkara-perkara yang tak nampak. Cuma kita dengar perkhabaran daripada Rasulullah SAW, dan itulah yang menjadikan kita sebagai keyakinan dan menguatkan kepercayaan kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang-orang yang beriman itu ialah orang-orang yang percaya kepada perkara yang gaib dan mendirikan sembahyang. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Dan orang-orang yang mendirikan sembahyang. Maknanya kalau dia percaya tapi tak mendirikan sembahyang pun bukan orang yang beriman. Dia tak beriman. Dan mereka membelanjakan sebahagian daripada harta rezeki yang kami berikan, iaitu Allah Ta'ala berikan kepada kita. Jadi pertama, orang yang percaya perkara yang gaib, perkara yang tak nampak. Yang kedua, iaitu orang yang mendirikan sembahyang. Dan yang ketiga, orang yang membelanjakan sebahagian daripada rezeki yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Jadi pada masa sekarang kita telah sedang diuji oleh Allah SWT. Allah Ta'ala telah menurunkan ujian yang besar kepada kita. Pertama sekali, ujian sekarang ini pada masa sekarang ialah ujian yang mendukacitakan. Bermula daripada bulan Mac 2020. Seingat saya lah, bulan Mac 2020 sehinggalah sekarang. Dalam kemuncak-kemuncaknya tahun lepas dan menurun balik, alhamdulillah sekarang ni dalam keadaan yang tengah menurun. Sebab itulah kita mula dibenarkan untuk kita secara bersemuka, bertemu secara bersemuka. Sebelum ini nak datang masjid pun, kalau sembahyang fardu cuma 5 orang, sembahyang Jumaat 12 orang. Tapi alhamdulillah sekarang telah dilonggarkan, dan insya-Allah kita berdoa kepada Allah SWT, mudah-mudahan perkara ini akan terlaksana dan kita akan tidak ada lagi penjarakan ketika solat, mendirikan solat. Maknanya tak ada penjarak-jarak seperti ini. Seperti biasa. Dan perkara ini sedang menunggu daripada titah duli yang mulia, Maha Mulia Sultan. Sebab dia ketua agama. Dan ketua agama itu
adalah orang yang wajib kita taati. Sebagaimana dalam khutbah yang selalu kita dengar, ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasul, dan juga orang-orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Jadi wajib kita, jangan kita cakap Allah tak boleh lah gini, jangan kita pertikaikan. Itu adalah perintah. Jadi, dan sesuatu perintah yang nak diturunkan kepada kita bukan suka-suka. Jadi telah membuat perbincangan dengan KKM, Kementerian Kesehatan, lepas tu Keselamatan Dalam Negeri, dan juga ahli-ahli agama, mufti dan sebagainya. Benda ni barulah diturunkan kepada kita, barulah dijatuhkan kepada fatwanya, bukan main sembarang-sembarang dia nak beri mereka ini nak memberi fatwa. Jadi kita kena taat, kita ikut saja. Dan tadi apa dia, seruan Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kepada kita, wahai orang yang beriman, bertakwalah. Maknanya takutlah kepada Allah, taatlah kepada Allah, takwalah kepada Allah, ittaqullah, taatlah kepada Allah, yaitu dengan mengerjakan segala suruhannya, apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita sebagai orang mukallaf, sebagaimana yang ada dalam rukun Islam. 5 perkara itu wajib, tidak boleh dipertikai lagi. Itu tidak boleh dipertikai lagi, dan meninggalkan segala larangannya. Makna perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Ta'ala kita jangan lakukan. Dan seruan Allah Ta'ala lagi, siapa dia orang yang beriman, diterangkan dalam surah At-Taubah ayat 18. Orang-orang yang beriman itu siapa? Kalau di masjid selalunya aja ada. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakah wa lam yahsha illallah fa asa ulaika ayyaku minal muhtadin. Innama ya'muru, bahwa sesungguhnya orang-orang yang mengimarahkan masjid. Orang-orang yang mengimarahkan masjid. Siapa dia orang yang mengimarahkan masjid? Tuan-tuan inilah yang ada ni. Inilah antara orang-orang yang mengimarahkan masjid. Maknanya datang ke masjid untuk solat berjamaah. Padahal solat sembahyang di rumah boleh tak? Boleh. Tetapi oleh kerana kita ikut sunnah Rasulullah SAW, Rasulullah SAW tak pernah solat tak berjamaah. Sebab itu dipertekankan bahawa sembahyang berjamaah ini fardu kifayah. Dan kita ini disuruh datang ke masjid untuk mengimarahkan. Selain daripada sembahyang berjamaah, duduk dalam majlis ilmu. Nih, duduk majlis ilmu, duduk aja. Kalau pun tak dengar, buat tak dengar lah saya cakap, dikatakan tak dengar, duduk aja pun dapat pahala, tuan-tuan. Dapat pahala. Mana ada tempat yang kita duduk je dapat pahala, mana ada? Masjid aja yang ada. Masjid aja. Di masjid. Kalau kita pergi tempat-tempat lain, dekat lebuh raya, kita duduk dekat rehat, tempat rehat dan rawat tu, tak dapat pahala apa pun. Jadi kalau kita duduk di masjid ni, sama ada kita tertidur ke, terlelap ke, dapat pahala, insyaAllah. Sebab banyak kelebihan masjid. Kita sembahyang berjamaah di rumah pun berjamaah juga, tapi pahalanya masih banyak lagi sembahyang berjamaah di masjid. Jadi di masjid inilah tempat yang Allah Ta'ala cap kita sebagai orang-orang yang beriman, mengimarahkan masjid.
memakmurkan masjid. Selain daripada sembahyang 5 waktu, majlis ilmu, majlis baca Quran di masjid, pahalanya berbeza. Bersedekah di masjid dengan bersedekah tempat lain pun beza dia punya dapat ganjarannya. Dia punya ganjarannya banyak lagi di masjid. Baik. Orang yang mengimarkan masjid. Yang kedua, siapa dan orang-orang yang beriman kepada hari akhirat. Man amana billahi wal yaumil akhir, yaitu orang yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat. Hari akhir itu hari akhirat. Dan mendirikan sembahyang serta mengeluarkan zakat. Mendirikan sembahyang dan mengeluarkan zakat. Kalau tadi disebut dalam surah Al-Baqarah ayat yang ketiga tadi, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah, di sini disebut lagi, yaitu orang yang wa aqama shalah dan mendirikan zakat, dan mengeluarkan zakat, mendirikan sembahyang dan mengeluarkan zakat. Kalau yang tadi membelanjakan sebahagian daripada harta rezeki yang Allah berikan kepada kita, menginfakkan. Dan tadi saya cerita pasal ujian Allah Ta'ala yang menduga citakan ialah berkenaan dengan wabak yang sedang berlaku. Dan ujian yang kedua yang Allah Ta'ala tengah datangkan kepada kita ni, iaitu satu ujian yang menggembirakan. Perasan tak tuan-tuan? Gembira tuan-tuan, lagi-lagi orang yang ada kebun banyak kelapa sawitnya. Sawit tengah mahal. Itu pun ujian. Mahal. Tak pernah jumpa harga seribu daripada dulu sampai sekarang. Sejak saya tanam kelapa ada kenal dengan kelapa sawit ni, belum pernah harga 1,000. Hari ini 1 tan 1,000. Kalau orang tu ada 10 tan 10,000 kan. Maknanya Allah Ta'ala bagi rezeki itu dengan harga sawit tinggi. Sebenarnya kita diuji. Sebab harta dan anak penak itu ada ujian. Jadi harta itu pun ujian. Harga sawit tinggi ujian. Allah Ta'ala nak tengok sejauh mana kita memegang dapat rezeki. Ke mana kita nak buat? Ingat tak dengan orang-orang yang memerlukan? Sebagian kita, sebenarnya harta yang kita dapat itu bukan kita punya semua. Sebab sebahagiannya tu ada orang lain yang punya. Contohnya anak yatim, orang-orang yang tidak berkemampuan, pusat-pusat pengajian, orang-orang yang memerlukan seperti pelajar-pelajar. Itu adalah tempat-tempat yang perlu kita infakkan sebahagian daripada harta kita. Bukan semua, sebahagian. Kalau kita ikut Rasulullah SAW, Siti Hadijah, sejarahnya Siti Hadijah itu adalah orang yang kaya sekali di Mekah sana. Seorang yang kaya sangat di Mekah. Tetapi akhirnya tak ada, hartanya tak ada. Semua jadi infakkan. Semua diinfakkan. Begitulah juga dengan Rasulullah SAW. Baik. Jadi sebab tu saya bawa ayat-ayat ini untuk kita bertazkirah, untuk kita mengingatkan supaya kita ingat. Kalau nak ikut cerita pasal sembahyang, cerita pasal zakat, itu semua tuan-tuan dan mahir dah sembahyang, zakat, dah tahu. Cuma kita ni kadang-kadang lupa. Sebagaimana Rasulullah SAW pernah bersabda, kita manusia adalah tempat salah dan tempat lupa. Kalau salah, jangan terus salah. Kalau lupa pun jangan terus lupa. Kalau salah, kita minta maaf. Kita minta maaf. Macam mana maafnya? Yaitu kita
istighfar. Baik. Dan hendaklah tiap-tiap diri melihat dan memerhatikan apa yang ia telah sediakan, yaitu dari segala amalan. Kita ni pertama sekali Allah Ta'ala menyuruh kita supaya kita bertakwa kepadanya, bertakwa kepada Allah. Yang kedua, kita disuruh melihat diri kita, melihat, memerhatikan diri kita, segala apa yang kita kerjakan, amalan-amalan yang kita kerjakan, sama ada amalan itu amalan yang baik ataupun amalan yang tak buruk, yang tak baik. Maknanya adakah kita lebih baik, lebih banyak pahala yang kita lakukan ataupun amalan yang kita lakukan itu dapat dosa? Gitulah maksudnya. Mana banyak pahala dan dosa dalam satu hari yang kita hidup tu, dalam pagi sampai petang sampai besok malam, mana lebih banyak amalan ataupun keburukan yang kita lakukan? Kita disuruh melihat apa perkara-perkara yang kita telah sediakan dalam seharian tu. Amalan-amalan yang baiklah maksudnya. Baik, disuruh melihat tau. Adakah kita ni telah menyediakan kita punya amalan-amalan yang banyak? Untuk apa? Yaitu untuk hari esok. Apa di hari esok? Yaitu hari akhirat. Hari akhir itu hari esok. Hari akhirat. Sebab kita ni tak tahu perjalanan hidup kita. Kita tak tahu perjalanan hidup kita. Minggu lepas kita nampak dia, hari ini kita dah tak nampak. Kita katanya diberitakan dia telah kembali ke rahmatullah. Gitu. Jadi kita tak tahu bila masa. Cuma kita diingatkan supaya kita sentiasa bersedia dan menyediakan bekalan-bekalan untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan sekali lagi, wattaqullah. Allah Taala dalam ayat ini Allah Taala mengingatkan kita supaya kita bertakwa kepada Allah tu dua kali. Pertama, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Yang kedua, wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Bahwa sesungguhnya Allah itu amat meliputi pengetahuannya segala amalan-amalan yang kita kerjakan. Jadi takutlah, bertakwalah kepada Allah, taatlah kepada Allah, bahwa sesungguhnya Allah itu amat meliputi pengetahuannya, sangat luas. Sangat luas pengetahuan Allah Ta'ala kepada hambanya. Dia mengetahui sama ada perbuatan kita di tempat terang ataupun tempat yang gelap, yang terang atau tersembunyi, yang besar ataupun kecil. Allah Ta'ala mengetahui. Berbeza dengan makhluk. Saya ada di sini, saya tak tahu apa yang orang rumah saya kerjakan, anak saya lakukan di rumah. Saya tak tahu. Tapi kalau Allah Ta'ala mengetahui luar, dalam, detik hati kita pun Allah Ta'ala tahu. Jadi itu yang ayat ini disuruh kita melihat diri kita, menilai diri kita. Maknanya muhasabah diri itu ialah menilai diri kita. Arti muhasabah ialah menilai. Muhasabah itu ialah menilai diri kita sendiri, sama ada telah banyak amalan yang kita kerjakan atau banyak dosa dan maksiat. Jadi kita sentiasa suruh menilai diri kita. Mana yang lebih banyak? Mana yang lebih banyak kita lakukan? Sama ada dosa atau amalan-amalan yang baik. Kalau memang banyak yang baik, teruskan, alhamdulillah, istiqomah, tambah lagi. Sebab kita jangan merasa bahawa amalan kita telah banyak. Jangan merasa yang amalan kita sangat banyak.
Jangan kita beranggapan seperti itu. Kita sentiasa merasa bahwa amalan itu kurang, supaya kita ada semangat untuk mengerjakan amalan-amalan yang baik. Sebab dalam satu hari itu, pagi mungkin amalan kita banyak amalan, banyak pahala. Sebelah petang habis amalannya. Petang banyak amalan, malam habis pahalanya. Jadi kita kena sentiasa tambah. Kalau kita dah banyak amalan, dah kita selalu buat, teruskan. Kita teruskan dengan amalan tersebut, dengan istiqomah kita mengerjakan perkara-perkara yang baik itu. Kalau kita rasa yang kita ada melakukan dosa, maka kita mohonlah ampun kepada Allah, maaf, minta maaf dengan Allah, kerana Allah itu amat pengampun. Baik. Sesiapa yang menilai atau melihat kekurangan diri, itulah cara untuk melakukan perubahan. Kalau kita dapat menilai diri kita, maka kita akan dapat melakukan perubahan. Kerana muhasabah diri dapat membersihkan diri daripada kejahilan serta dosa. Orang yang beruntung adalah orang yang sentiasa membuat pembetulan supaya dapat memperbaiki kecelaan diri dan menjadikan mukmin yang lebih baik. Jadi kalau kita sentiasa menilai diri kita, itulah orang yang sangat beruntung, kerana kita dapat melakukan, kalau salah kita dapat betulkan, kalau silap kita dapat perbetulkan, menjadikan perubahan untuk kita sentiasa melakukan perkara-perkara yang baik. Imam Ghazali, ini Imam Ghazali, imam yang terkenal. Imam Ghazali berkata, barang siapa yang sering bermuhasabah pada dirinya, nescaya dia akan temui keringanan pada hari akhirat kelak. Sopo sing bermuhasabah diri, menilai awake dewek, diketok kekurangan apa sing kurang, itulah orang yang akan menemui keringanan pada hari akhirat akan datang. Kalau dia sentiasa bermuhasabah diri, nanti orang itulah yang akan menemui keringanan pada hari akhirat. Sebab bila dia menilai dirinya, dia bermuhasabah diri, aku masih kekurangan begini, dia pun melakukan perkara-perkara yang baik, menambah perkara yang baik. Jadi perkara-perkara tersebut itulah yang akan menjadi bekalan untuk di hari akhirat, dan di akhir akhirat itulah ia dapat keringanan, kerana di situ ganjaran baik lebih banyak daripada yang tak baik. Tapi perlu diingat, sebab itu saya sebutkan tadi, jangan kita beranggapan pahalaku esokah, sembayangku secara berjamaah oral liren, setiap waktu aku mau sembahyang berjamaah. Tetapi kita perlu ingat, kadang-kadang pahala yang kita dapat, ganjaran kita dapat, kebaikan yang kita dapat itu boleh hanyut sekelip mata dengan adanya sifat kotor dalam hati, seperti sifat yang ada dalam penyakit hati, riak contohnya.
Riak. Riak ni penyakit hati. Riak, bangga diri. Aksen lah. Bangga diri, menyombong diri, membesarkan diri. Ini maknanya riak. Riak itu memakan kebajikan sebagaimana api memakan kayu kering. Bayang ke tuan-tuan. Bayang ke. Riak ni memakan kebajikan. Maknanya memakan kebajikan kita yang kita lakukan tu habis dengan sebab kita riak. Koyok geni mangan, koyok geni bakar kayu sing garing. Kayu garing dibakar piye? Berubut. Nek omonge wong Ponorogo kono, berubut. Berentek. Tiluke macam api makan kertas. Kertas tu kalau dibakar, kertas kering dibakar macam mana? Kejap aja habis. Macam itulah diibaratkan nak kita riak. Jadi kita jangan ada sifat riak dalam hati kita. Kita jangan ada sifat riak. Saya ulang semula, dulu saya dah cerita pasal takwa. Salah satu daripada takwa itu, apa dia takwa? Takob wauja. Ta tu maknanya ialah, ta itu memberi arti tawadu. Kalimah takwa itu daripada 4 huruf. Ta, kob, waw, ya. Ta itu tawadu. Tawadu itu sentiasa merendah diri. Orang aksen. Tak sombong. Sombong ini sifatnya 3 makhluk terbesar. Pertama sekali, iblis. Sombong. Sampai Allah Ta'ala nyah di surga. Yang keduanya, Fir'aun. Fir'aun pun orang yang paling sombong. Sombong dengan kuasa dia, sombong dengan kekuatan bala tenteranya. Sombong. Yang ketiga, Qarun. 3 ni.